Berusaha Encik Ghazali bin Mahfa, Pegawai Kemas Daerah Gombak. Barisan Penyelia Pelbagai Jurusan Kemas Parlimen Gombak dan Wakil Anak-anak Tadika Kemas Parlimen Gombak untuk masuk mengambil tempat. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa khabar? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rasmikan Majlis Aspirasi Tadika Kemas Parlimen Gombak bagi tahun 2019. Muhammad Hakim bin Isham.